Thank you. Assalamualaikum dan selamat sejahtera madam. Nama saya Al Sharifah Alisha, Ria Bifagi binti Said Sagaf. Uh, nombor matrik saya ialah UN2500011. Dan saya mewakili kumpulan lima. So, tajuk pembentangan kami ialah penghayatan etika dan peradaban. Dan untuk uh, bahagian saya, saya akan menerangkan tentang pendahuluan bagi topik etika dan jati diri Malaysia. Menariknya kumpulan kami terdiri daripada tiga bangsa iaitu Melayu, Cina dan India. So, ini sendiri menggambarkan semangat perpaduan dalam kepelbagaian yang yang menjadi diri utama rakyat Malaysia. Terus so, secara umumnya, etika dan jati diri merupakan dua aspek penting dalam pembentukan sahsia individu serta kemajuan sesebuah negara. So, etika menjadi panduan untuk membezakan antara yang betul dan salah manakala jati diri mencerminkan nilai dan semangat kebersamaan dalam masyarakat berbilang kaum. So melalui penghayatan etika, nilai seperti kejujuran, tanggungjawab, keadilan dan hormat-menghormati dapat dipupuk dalam diri individu. So nilai-nilai ini membentuk dan eh, membantu wujudkan masyarakat yang bermoral, aman dan saling mempercayai antara satu sama lain. Sementara itu, uh, jadi diri Malaysia pula mencerminkan keunikan budaya perpaduan rakyat berbagai kaum seperti Melayu, Cina, India dan di, di Sabah dan Sarawak. Walaupun berbeza latar belakang, kita tetap bersatu di bawah negara. Satu bendera dan satu kebangsaan iaitu bahasa Melayu. So, dengan bahasa yang sama, kita dapat memahami antara satu sama lain. So, kesimpulannya, etika dan jati diri Malaysia saling berkait dalam membentuk masyarakat yang berakhlak mulia, berdisiplin dan berjiwa patriotik. Dengan menghayati nilai-nilai ini, kita dapat memastikan Malaysia terus maju sebagai sesebuah negara yang berintegriti, bermaruah dan harmoni. So, dengan itu saya menamatkan a uh, presentation saya. Sekian sahaja bahagian pendahuluan daripada saya. Terima kasih. ini ku rasakan Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Ilyana Zehan. Di Malaysia, tamarin Islam memainkan peranan penting dalam membentuk identiti kebangsaan rakyat Malaysia kerana ianya adalah agama persekutuan dan juga agama bagi majoriti rakyat Malaysia. Di dalam buku Adab dan Peradaban ini, Muhammad Sani Badrun ada mengatakan bahawa adab keagamaan ini diwahyukan oleh Allah menerusi wahyu dan ilham. Melalui adab keagamaan Allah mendidik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kemudian Nabi Muhammad mendidik manusia. Dalam konteks pembinaan tamadun, Islam menekankan tiga aspek utama iaitu hubungan manusia dengan Allah, hubungan manusia dengan manusia, juga hubungan manusia dengan alam. Prinsip keseimbangan duniawi dan ukhrawi menjadi teras yang penting di dalam membentuk identiti Malaysia untuk membina akhlak mulia dan bertanggungjawab dari aspek jasmani rohani, jiwa dan juga intelek. Tamadun Islam memberikan sumbangan yang sangat besar dalam pembentukan identiti Malaysia dengan menerapkan nilai-nilai rohani lemah lembut dengan adanya al-Quran dan juga ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadisnya. Hai, assalamualaikum. Saya Aiman Izzat bin Mat Mustakim dari kumpulan 5 dari kelas MPU2183 Strok Penghayatan Etika dan Peradaban. Pada hari ini saya ingin menerangkan berkenaan dengan tajuk projek kita di mana kumpulan saya telah memilih tajuk Peranan Etika dalam Identiti Malaysia. Peranan etika dalam tamadun Melayu dalam membentuk identiti Malaysia. Yang pertama adalah hormat jadi, so dalam masyarakat Melayu, konsep hormat menghormati ini adalah asas dalam semua hubungan. Di mana rakyat menghormati orang tua, pemimpin dan tetamu. Nilai ini membentuk masyarakat yang harmoni dan berdisiplin serta menjadi asas perpaduan dalam Malaysia yang berbilang kaum. Contohnya, budaya salam bersalaman dan menghormati adat istiadat menunjukkan etika yang mendalam dan mengikat rakyat kepada tradisi serta identiti Melayu. Kedua adalah kesantunan bahasa. Bahasa Melayu bukan sahaja menjadi medium komunikasi tapi juga menjadi cerminan etika dan budaya. Kesantunan bahasa dalam percakapan dan penulisan menekankan budi bahasa, sopan santun dan rasa hormat penggunaan kata-kata yang sopan dalam komunikasi harian dapat membantu masyarakat berinteraksi dengan baik membentuk keharmonian sosial dan memupuk nilai identiti Malaysia yang menghargai adat dan norma sesama kaum tamadun Melayu terkenal bukan sahaja dengan sejarah dan budaya tetapi juga dengan nilai etika yang tinggi okey so nilai ini membentuk interaksi sosial dan jati diri rakyat Malaysia serta terus mempengaruhi mempengaruhi identiti Malaysia moden kini jadi tiga aspek utama etika Melayu yang menonjol ialah hormat menghormati, kesantunan bahasa dan juga pendidikan dan ilmu pengetahuan. Ketiga adalah pendidikan dan ilmu pengetahuan. Pendidikan merupakan salah satu aspek utama tamadun Melayu, di mana masyarakat Melayu menekankan ilmu agama, ilmu adat dan pengetahuan umum sebagai panduan hidup. Nilai ini membentuk generasi yang beradab, beretika, bertanggungjawab serta membantu membina identiti Malaysia yang berilmu dan berbudaya tinggi. Jadi melalui pendidikan, etika Melayu disampaikan dari satu generasi ke generasi seterusnya. Memastikan nilai moral dan budaya terus dipelihara. Secara keseluruhannya, etika Melayu seperti hormat menghormati kesantunan bahasa dan pendidikan adalah nilai utama dalam pembentukan identiti Malaysia. Nilai-nilai ini membimbing rakyat Malaysia dalam perpaduan, keharmonian sosial dan pembentukan jati diri. Oleh itu sebagai generasi kini, kita harus menghargai, mempraktikkan dan mengekalkan etika ini agar identiti Malaysia kekal kukuh, beradab dan berbudaya tinggi. Sekian terima kasih. nama saya Chong Hui Siang. Saya sedang saya sedang melanjutkan pelajaran dalam diploma teknologi dan ilmu di university Nasional Universiti hari ini. Saya akan berkongsi analisis ringkas mengenai etika China dengan menumpukan kepada nilai-nilai utamanya dapatkan bagaimana ia terus membentuk masyarakat masa kini. Etika China merupakan salah satu tradisi moral terkenal di dunia. Ia menegakkan keharmonian antara manusia, keluarga dan masyarakat. asas pemikiran moral Cina banyak dipengaruhi oleh ajaran konfliktus yang belajar bahwa bahwa mata yang baik dan hubungan yang itu akan menunjukkan komuniti yang aman dan sejahtera. Nilai pertama dan paling penting yang adalah saya kasih sayang terhadap ibu bapa atau xiao, yaitu tanggung jawab untuk menghormati dan menjaga ibu bapa serta orang tua. Ini mencerminkan kepercayaan Bagi mulai dari bermula dari lima nilai kedua ialah formati dan kebenaran lim dan i. Berkelakuan sopan, menepati janji dan berlaku adil terhadap orang lain. Bila nilai ini membantu menggerakkan kepercayaan dan keharmonian sosial, nilai ketiga ialah permanusiaan atau menunjukkan kebaikan dan belas kasihan kepada orang lain. Confucius percaya tahu penting tentang juga di kan kerana perkhidmatan hukuman. Walaupun pada zaman moden nilai-nilai ini masih penting. Rasa hormat kepada ibu bapa mengajar kita untuk menghargai keluarga. Nilai kebenaran dan kejujuran meningkatkan kita untuk tingkat mana di tempat kerja dan dalam masyarakat. Kala di, nilai bekas kasihan mengelakkan menggalakkan perpaduan antara kaum dan agama. dengan mengamalkan nilai-nilai ini kita bukan saja mengumpulkan pribadi kita tetapi juga masyarakat kesimpulan ketika Cina mengingatkan kita bahwa tamadun tidak ditentukan oleh kekayaan tapi oleh Allah dan apabila kita menghormati orang lain melaksanakan tanggung jawab dan menunjukkan bebas kasihan kita meneruskan warisan sebuah masyarakat yang pernah benar beretika dan bertamatun. Sekian terima kasih. Hi everyone, my name is Deva Dashini. Today I'm going to sharing about Tamadun India dalam identity Malaysia. Tamadun India di Malaysia merujuk kepada warisan budaya, agama, bahasa dan nilai kehidupan masyarakat India yang telah wujud sejak zaman dahulu lagi mula berkembang apabila perdana dari India Selatan seperti Kerala dan Tamil Nadu datang ke tanah Melayu sejak Arab pertama untuk berdagang. Mereka bukan sahaja membawa barangan seperti rempah dan kain, tetapi juga memperkenalkan agama Hindu dan Buddha bahasa Sanskrit serta konsep pemerintahan dewa raja pada zaman penjajahan British pada abad ke-19, lebih ramai masyarakat India dibawa ma masuk sebagai buruh di ladang getah dan sektor awam. Sejak itu tamadun India menjadi sebagai penting dan dalam pembentukan identiti masyarakat maj majmuk mas Malaysia. Hubungan antara masyarakat India dan masyarakat lain di Malaysia dapat dilihat melalui pelbagai penggaruh budaya daya seperti perayaan di dan Taipusam, seni tarik, baranatiam, makanan seperti roti canai dan kari serta pakaian tradisional seperti sari dan kurta. Selain itu, pengaruh India juga ketara dalam seni bina, terutamanya reka bentuk kuih Hindu dan motif Ukrian dalam bangunan lama di Malaysia. Secara keseluruhannya, Taman Tamadu India memainkan Peranan penting dalam membentuk identiti budaya Malaysia yang berbilang kaum harmoni dan kaya dengan tradisi. Terima kasih. Hai, nama saya Sandia. Matric nama saya adalah M625-093-6428. Hari ini saya akan membincangkan pasal kesimpulan untuk peranan etika dalam identiti Malaysia. Secara keseluruhan, tugasan, tugasan ini... Gossip bahawa etika yang merupakan kajian tentang prinsip moral yang mewatingkan laku manusia memainkan peranan yang penting dalam membentuk identiti Malaysia sebagai sebuah negara yang berbilang kaum seperti Melayu, Cina, India, Iban, serta bumi berkesan bahasa Sarawak. Etika menjadi asas kepada pembentukan Malaysia ke yang berpengaruh kepada nilai nilai murni seperti kejujuran, amanah, toleransi, bertanggungjawab dan hormat menghormati. Selain itu, Penghayatan etika membantu masyarakat Malaysia mencapai tahap keagamaan dan kemanusiaan yang tinggi. Sekaligus menghalaikan individu yang berintegriti dan berkumpulkan imej negara sebagai sebuah negara, sebuah bangsa yang beradab dan berbudaya tinggi. Etika juga berperanan sebagai penuh untuk melahirkan sebuah warga negara yang bertanggungjawab dan mematuhi prinsip moral serta menyumbangkan kepada kestabilan dan sosial dan keharmonian negara. Oleh itu, nilai-nilai etika yang saya disebutkan perlu diterapkan dalam pendidikan dan kehidupan seharian. oleh agar dapat mengekalkan ayat di Malaysia yang harmoni, disegani dan berperingkat antarabangsa. Dalam masa yang sama, jati diri nasional juga merupakan elemen yang penting dalam membentuk perpaduan dan mengekalkan kestabilan negara. Jati diri mencerminkan nilai dan nilai yang dikuasai oleh masyarakat yang menjadi lama perubahan dan kecian, kecintaan terhadap tanah air. Bagi memperkukuhkan jati diri dalam pelanggan rakyat, Kementerian Perpaduan Negara telah melaksanakan pendidikan dan perhatian rukun negara sebagai salah satu komponen penting dalam kurikulum pendidikan. Langkah ini dapat membentuk sasya dan peribadi yang mulia serta meningkatkan imej Malaysia di mata dunia. Kesimpulannya, penghayatan etika dan jati diri perlu diperkukuhkan agar dapat dapat meningkatkan kesedaran terhadap nilai moral untuk generasi masa depan. Selain itu, melalui usaha ini, Malaysia akan kekal sebagai sebuah negara bangsa yang bersatu padu, berharap tinggi dan dihormati di peringkat antarabangsa. Terima kasih. Dengan nama Allah yang maha murah, yang maha lagi maha ksiani, akan kekal menjadi sebuah negara demokrasi yang merdeka dan yang berdolat serta berdasarkan kepada kebebasan dan keadilan dan mengekalkan keamanan di antara segala dalam bangsa